Pendakwah selebriti, Azman Shah alias atau lebih dikenali sebagai Puan Azman dijatuhi hukuman penjara 24 tahun dan 2 sebatan oleh Mahkamah Session di sini hari ini selepas didapati bersalah atas 2 pertuduhan melakukan amang seksual fizikal terhadap seorang remaja lelaki 17 tahun 2 tahun lalu. Hakim Noridah Adam membuat keputusan itu selepas mendapati pihak pembelaan gagal menimbulkan keraguan munasabah di akhir kes pembelaan. Mahkamah menjatuhkan masing-masing 12 tahun penjara dan 1 sebatan bagi 2 pertuduhan yang berjalan berasingan. Mahkamah juga menetapkan Azman Shah, 43, menjalani sesi kaunseling sepanjang tempoh pemenjaraan dan pengawasan polis selama 2 tahun selepas selesai menjalani hukuman. Pada 26 Disember tahun lalu, Azman diperintah membela diri selepas mahkamah mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes prima facie terhadap pertuduhan itu. Mengikut pertuduhan, Azman Shah didakwa melakukan amang seksual fizikal terhadap seorang remaja lelaki berumur 17 tahun di sebuah inap desa di Kampung Sungai Udang, di sini, masing-masing pada 12.15 tengah malam dan pukul 1 pagi pada 20 Februari serta 29 Jun 2022. Dia dituduh mengikut Seksyen 14A. Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-Kanak 2017 yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 20 tahun dan boleh juga dikenakan hukuman sebat jika sabit kesalahan. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.